KPM. Nama siapa hari ni? Banyak je resepi tapi macam susah je nak buat ni. 50 minit lah. Kena ni lah. Aduh. Siapa Assalamualaikum. Waalaikumsalam cikgu. Kenapa ni Ria? Apa yang risau sangat tu? Tak adalah cikgu ni ha. Tengok ada banyak resepi dalam buku ni cikgu. Tapi kan Ria tak tahu nak masak apa. Oh, masalah kecil je tu. Okey, Ria nak masak apa? Nak masak ayam ke, daging ke, ikan? Kalau Ria, saya lebih suka ayam cikgu. Oh, masak ayam ya. Okey, kita fikir yang mudah yang senang eh. Apa kata kita masak roasted chicken? Ayam panggang. Ayam panggang? Wah, bunyi macam menariklah cikgu. Tapi susah tak nak buat cikgu? Senang je. Senang dan mudah. Kalau macam tu cikgu kena ajar Ria lah. Boleh. Jom. Jom kita masak sama-sama. Jom cikgu. Okey, jom. Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya Ria selaku pengacara anda. Apa khabar murid-murid di rumah? Kita doakan dalam keadaan yang sihat sejahtera. Ingat pesanan Ria selalu, jaga diri, jaga kesihatan. Baik, hari ini murid-murid, kita nak teruskan dengan slot menengah atas bagi mata pelajaran pendidikan khas untuk penyediaan dan pembuatan makanan bagi kaedah memasak secara memanggang. Dengan itu, dia ingin mengalu-alukan sekali lagi kedatangan Cikgu Siti Sarah Saleh. Assalamualaikum cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam, baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Juga kita ada cikgu jurubahasa isyarat kita bersama-sama dengan kita pada hari ini. Ada cikgu Suhaili Abdul Ghani dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Jalan Batu 8, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Apa khabar cikgu? Baik, alhamdulillah. Baiklah, Cikgu Sarah, rasanya murid-murid dah tak sabar nak memulakan sesi kita pada hari ini dengan teknik memasak dan mungkin kita boleh kaitkan dengan gimmick di awal permulaan tadi, Cikgu. Silakan. Okey. Okey, kaedah memasak yang kita nak kaitkan dengan gimmick tadi adalah kita nak memasak secara memanggang. Okey. Okey. Hari ini kita akan buat menu resipi roasted chicken iaitu kaedah memanggang. Okey. Okey, teruskan cikgu. Okey. Jadi kita akan teruskan dengan topik kita pada hari ini iaitu kita akan belajar kompetensi unit 2 iaitu cooking teknik. Okey. Ataupun dalam bahasa Melayunya adalah teknik memasak. Okey. Seperti mana yang murid-murid sudah belajar sebelum ni, teknik memasak dalam kompetensi unit 2 ni adalah berkaitan dengan kaedah-kaedah memasak makanan iaitu terdapat dua cara kaedah masak makanan yang murid-murid dah belajar sebelum ni kan, iaitu kaedah masak haba lembap dan juga kaedah masak haba kering. Okey, okay, cikgu imbas sikit Okey, kaedah masak haba lembap adalah kaedah memasak makanan dengan menggunakan air ataupun wap air. Okey, manakala kaedah memasak haba kering pula adalah makanan dimasak dengan suhu yang dipanaskan daripada bahan api. Okey. Okey. Okey, tapi hari ni cikgu cuma nak ajar satu kaedah iaitu kaedah haba kering, kaedah memanggang. Okey. Okey, boleh kita teruskan? Boleh cikgu. Okey. Okey, kita tengok apa maksud kaedah memanggang ni. Okey, kaedah memasak haba kering tanpa minyak itu definisinya. Okey, definisinya. Okey, kaedah memasak cara memanggang ni seperti yang murid-murid tahu ada dua jenis iaitu dengan menggunakan minyak dan tanpa minyak. Okey, cikgu nak jelaskan satu-satu Okey, kalau kaedah haba kering yang menggunakan minyak, contohnya kaedah menggoreng ataupun kaedah yang menggunakan tanpa minyak seperti memanggang. Lagi memanggang lagi menggereng kan, membakar, itu kaedah memasak haba kering. Okey, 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 kita tengok
Apa maksud kaedah memasak haba kering? Okey, makanan boleh dipanggang menggunakan udara yang panas dan kering di sekelilingnya. Contohnya, okey, menggunakan arang atau bara api. Okey, kita ada dua kaedah memasak yang menggunakan teknik haba kering ni. Okay. Yang pertama guna arang ataupun bara api, okay, dan yang kedua menggunakan ketuhar elektrik. Okey. Okey. Ria boleh bagi cikgu contoh makanan yang dimasak dengan menggunakan cara memanggang. Oh, kalau ayam cikgu? Ayam panggang macam yang kat pasar kan yang dipusing-pusing tu. Okey, itu betul. Itu kaedah memanggang. Okey. Bagus Ria. Terima kasih cikgu. Okey. Ataupun cara kedua, kita panggang makanan tu kat dalam ketuhar menggunakan gelombang haba ataupun cahaya. Okey, jadi teknik haba kering ni dia menggunakan dua jenis kaedah. Dua jenis kaedah cara pemindahan haba, maksud saya. Cara pemindahan haba iaitu secara pengaliran dan juga pancaran radiasi ataupun haba cahaya kan, cahaya, menggunakan gelombang haba cahaya. Okey, kita tengok apa bahan-bahan yang sesuai dimasak dengan kaedah memanggang. Okey, contohnya yang pertama, tengok kat sini ada daging lah kan, daging, ikan dan juga ayam. Okey, semua tiga-tiga contoh bahan makanan ni adalah makanan yang pejal dan berlemak. Okey. Kita tak boleh guna macam makanan yang tak berlemak seperti sayur-sayuran yang berdaun, tak boleh. Tapi ada juga sayur-sayuran yang boleh dipanggang. Okey. Okey. Ria nak tahu apa sayur-sayuran tu? Apa sayuran yang boleh dipanggang ni cikgu? Okey, antara sayur-sayuran yang boleh dipanggang adalah seperti ubi kentang. Okey. Okey, carrot, lobak merah, ataupun bawang. Maksudnya yang jenis pejal. Yang keras. Okey. Okey. Okey, seterusnya kita tengok prinsip memasak bagi kaedah memanggang roasted chicken. Okey. Yang pertama, proses pertama adalah kita sediakan ayam yang segar, iaitu ayam ni terdiri daripada bahan segar yang kaya dengan sumber protein. Okey, seterusnya kita akan pergi kepada langkah kedua, iaitu perubahan tindak balas bahan perapan. Maksudnya kita akan perap ayam tersebut dengan bahan perapan. Jadi kat sini dia akan merubah rasa dan bau pada ayam tersebut. Okey. Okey, yang ketiga adalah tindak balas haba melalui kaedah memasak. Okey, selepas kita memasak, bahan makanan kita tu akan jadi pejal. Okey, akan jadi pejal apabila dipanaskan. Dan seterusnya, kesan tindak balas haba dan bahan perapan tu akan ayam tersebut akan mengalami perubahan warna, rasa, tekstur dan aroma. Ia bergantung pada jenis yang kita perap tadi lah kan. Okey. Okey. Setiap kaedah memasak ada kebaikan dan kelemahannya tersendiri. Okey, sekarang kita tengok apakah kebaikan kaedah memanggang dengan menggunakan ketuhar. Okey, yang pertama, makanan boleh dimasak dalam saiz yang besar. Okey, kalau kita tengok kat sini, ayam tu kita boleh panggang seko-seko kan? Okey. Jadi dia boleh masak dengan saiz yang besar tu. Okey, yang kedua, mudah dan tidak perlukan banyak perhatian. Maksudnya kalau kita masuk je dalam ketuhar, kita setkan masa. Dah. Kita tunggu, tak payah nak tunggu-tunggu dah. Okey. Okey, yang ketiga adalah makanan masak dengan sekata. Okey, ini sebab kita dah set suhu dengan masa yang tepat tadilah. Jangan terlebih masa, sebab kalau terlebih masa makanan tu akan jadi kering. Okey. Okey, antara kelemahan kaedah memanggang pula adalah penggunaan kos elektrik yang tinggi. Okey. Seterusnya, bahan makanan kita akan mudah hilang kelembapan. Dan seterusnya, tidak sesuai untuk makanan yang kurang lemak seperti sayuran berdaun lah, macam yang saya cakap tadi.
Okey. Antara langkah keselamatan yang perlu dipatuhi oleh murid-murid semasa berada di bengkel adalah berhati-hati semasa menggunakan peralatan yang tajam. Okey. Setiap bengkel, bengkel tak kiralah bengkel apa, bengkel amali, dia ada peraturan dan langkah keselamatan yang tersendiri. Jadi murid-murid mestilah mematuhi peraturan tersebut dan sentiasa menjaga keselamatan. Okey. Yang ketiga, pastikan tangan kering semasa menggunakan peralatan elektrik. Okey, sekejap lagi kita nak guna alat elektrik. Jadi cikgu akan tunjukkan. Kalau tangan kita basah, boleh guna alat elektrik tak? Tak boleh, ya. Cikgu. Boleh terjadinya renjatan. Ya, betul. Sekarang banyak kes kan? Betul. Okay. Jadi kita kena berhati-hati dan pastikan tangan kita kering. Okey. Dan yang keempat, gunakan sarung tangan ketuhar yang kering semasa memegang dulang yang panas. Maksudnya semasa kita nak keluarkan ayam yang dah siap masak tu tadi, nanti kita gunakan sarung tangan yang kering. Sarung tangan ketuhar yang kering. Sebab apa? Kalau kita guna yang basah, nanti haba yang daripada dulang yang panas tu akan serap dekat tangan kita dan menyebabkan kita terlepas pegang kan? Okey. Itu keselamatan. Okey, seterusnya cikgu. Okey, seterusnya kita akan tengok macam mana cara nak memilih bahan memasak yang berkualiti. Okey, saya nak tanya Ria. Biasanya Ria nak masak, Ria nak pilih ayam lah kan, nak beli ayam. Ria pilih yang macam mana? Kalau tengok tekstur dia, dia berwarna kemerah-merahan, cikgu. Dan tak berbau hanyir. Ya, betul. Itu yang paling bagus, utama. Ria. Okey. Antara tips untuk memilih bahan masak yang berkualiti, contohnya ayam lah kan, kita tengok ayam. Okey, daging ayam tu dia berwarna merah-merah ataupun warna pink. Dia nampak segar. Kalau kita tengok dia warna putih, pucat, itu maksudnya ayam yang lama. Okey. Okey, yang kedua, teksturnya yang lembut. Maksudnya kita boleh tekan ayam tu. Kalau ayam tu nampak dia lekuk yang bekas jari kita tekan kan? Okey, itu maksudnya ayam tu ayam lama. Tapi kalau kita tekan dia tak menimbulkan kesan, itu ayam baru. Okey, seterusnya ayam ni tidak berbau hanyir. Okey, semua kalau kita ikutkan ayam ni memang ada bau kan? Okey, tapi kalau ayam yang lama ni bau dia lebih kuat. Okey? Kita dapat bezakanlah antara bau yang kuat dengan yang segar ni. Okey. Seterusnya, tidak mempunyai darah yang banyak pada bahagian tulang. Maksudnya, Ria pernah tengok tak ayam yang bahagian drumstick dia, bahagian peha tu, dia ada lebam sikit kat tulang dia. Kalau pilih, kita jangan pilih yang macam tu. Kita pilih yang cantik. Kita pilih yang cantik, yang elok je. Okey. Okey, seterusnya cara nak pilih sayur pula. Kita kena pilih sayur yang nampak segar dan rangup. Nampak rangup. Nampak daun dia tu segar, hijau dia nampak kilat segar. Dia tak layu. Okey. Okey, seterusnya kalau bahan kering pula, bahan tidak melepasi tarikh luput. Okey. Kalau makanan dalam tin macam mana? Cara nak pilih dia? Mungkin tin tu tidak kemik ke? Betul, bagus Ria. Okey, baik, terima kasih cikgu, itulah dia sedikit penerangan ringkas untuk teknik memasak. Ada banyak yang cikgu Sarah dah pun kongsikan tadi. Kepada murid-murid, kita nak berehat dahulu sebentar. Jangan ke mana-mana, kembali lagi selepas ini. KPM. Hai murid-murid, jom kita masuk kelas. Hari ini kita dalam slot menengah atas bagi mata pelajaran pendidikan khas, penyediaan dan juga pembuatan makanan untuk kaedah memanggang. Dari yang masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Sarah, kita nak teruskan pula cikgu dengan prosedur pemakaian, pemilihan peralatan dan juga bahan. Jom cikgu. Okey, terima kasih Ria.
Okey, jadi sebelum kita mulakan amali kita pada hari ini, kita akan cikgu akan bagi tahu dulu prosedur pemakaian yang betul semasa di dapur, okey? Okey. Okey, murid-murid perlulah memakai baju chef. Okey, baju chef, memakai apron, apron yang lengkap dan juga memakai kasut keselamatan. Okey, okay. Itu yang paling utama. Macam Ria pun dah pakai apron ya. Ya, betul. Ria pun dah pakai apron. Okey. Okay. Dan juga kita kena pastikan kuku dalam keadaan bersih dan pendek, dipotong pendek, okey? Bagus Ria. Okey. Okey, cikgu. Seterusnya ni cikgu? Perlukah juga kita pakai sarung tangan ni cikgu? Ya betul, kita juga perlu memakai sarung tangan sebab kita nak pegang makanan kan. Jadi kita kena alas untuk menjaga inilah sanitasi, kebersihan. Okey cikgu. Seterusnya cikgu? Okey, seterusnya kita akan cikgu akan perkenalkan dulu alat peralatan yang kita akan gunakan untuk masak ayam panggang ni. Okey, yang pertama kita perlu ada kan? Perlu ada papan pemotong. Papan pemotong. Okey, papan pemotong. Kita pula ada mangkuk bahan. Dan juga bahan-bahan. Okey. Yang paling penting ayam cikgu. Kita nak buat ayam panggang kena ada ayam. Betul, betul. Okey, mungkin cikgu nak tunjukkan pula bahan-bahan apa yang kita perlukan untuk masak ni cikgu. Okey, bahan-bahan yang kita perlu untuk masak. Okey, hari ni cikgu ada resepi standard yang cikgu gunakan. Okey, ini adalah contoh resepi standard yang cikgu adalah. Tapi murid-murid kat rumah boleh gunakan resepi standard mengikut guru masing-masing. Okey. Okey. Boleh cikgu. Okey. Kita boleh tahu tak apa itu resepi standard? Resepi kebanyakannya biasanya kita buat? Ya betul. Okay. Bagus Ria. Okey, resepi standard ni maksudnya resepi yang kita biasa buat yang telah diuji. Maksudnya kalau resepi tu bagus, kita buatlah sebab dia nak bagi rasa tu standard. Okay. Dan juga menjaga kualiti makanan tu. Okey. Jadi kita boleh teruskan? Boleh cikgu. Apa bahan pertama yang kita perlukan ni cikgu? Okey, bahan pertama macam tadilah Ria cakap kan. Bahan pertama mestilah ayam lah. Ayam, okey. Okay. Tapi sepatutnya kalau untuk roasted chicken, kita guna ayam seekor. Betul? Betul. Kalau ayam seekor, kita kena buat proses trussing, iaitu proses mengikat. Okey. Tapi hari ni cikgu nak guna 1/4 bahagian ayam sahaja. Okey. Okey. Seterusnya cikgu? Okey, seterusnya kita ada... Ni contoh 1/4 ayam tu lah. Ya, 1/4 bahagian ayam. Okey. Okey. Seekor ayam ni dah potong 4 bahagian, kita ambil 1/4 sahaja. Okey. Okey, seterusnya kita pakai sarung tangan dulu. Okey, dia dah pakai sesam cikgu. Cikgu yang belum. Jadi mungkin kita boleh potong dulu bawang ke cikgu? Ya betul. Okey, boleh cikgu. Okey. Langkah pertama yang kita perlu buat adalah kita potong dulu bawang ya. Cikgu nak tunjukkan. Okey, kat sini cikgu ada 1 biji bawang Holland. Okay. Jadi cikgu nak guna hari ini nak guna 1/4 sahaja. Okey, jadi cikgu akan potong. Kena elok ya masa memotong. Ya, masa menggunakan pisau ni kita kena berhati-hati. Okey, cikgu nak guna 1/4 sahaja. Okey. Selebihnya kita boleh simpan. Okey, selepas bawang Holland. Selepas bawang Holland cikgu nak guna halia. Kita nak guna dalam lebih kurang 1 inci. 1 inci. Macam tu. Okey. Okey. 1 inci halia. Okey. Seterusnya cikgu. Dan 2 ulas bawang putih. Okey. Okey. Bahan-bahan ni kita akan kisar untuk kita perap. Okey. Jadi kita akan mulakan kisar dulu ya. Kisar makanan kita potong dulu bagi kecil. Okey. Oh, ketiga-tiga bahan ni kita akan kisar dahulu. Ya, betul. Okey, baik cikgu. Dah bau kan? Bau halia tu. Inilah yang menyedapkan masakan sebenarnya cikgu. Bawang-bawang ni kan? Ya, betul. Okey, okay. Jadi kita masukkan ke dalam alat pengisar. Okey. Nak diingatkan juga murid-murid hati-hati menggunakan alat pengisar. Ya, betul. Juga aja, ya. Betul. Dan pastikan tangan kita sentiasa kering untuk kita menutup dan juga membuka suis. Betul. Okey. Okey, boleh cikgu? Boleh. Okey. Okey. Okey, boleh cikgu kita kisar cikgu? Okey, boleh.
Okey, boleh tekan tu cikgu? Okey. Okey. Dia nak lumat sangat ke tak nak lumat cikgu? Ini terpulang. Okey, baiklah tu bahan kisah kita cikgu ya. Okey. Okey, kita mungkin boleh tinggalkan dulu bahan kisah dalam tu cikgu. Ni seterusnya cikgu yang ada depan Ria ni. Ha, kita perlukan apa cikgu? Okey, seterusnya kita akan perlukan dua sudu besar sos lada hitam. Ria boleh tolong cikgu? Okey, ni cikgu. Betul? Ya, betul. Okey, dua sudu besar. Dua sudu besar. Okey, kalau dekat rumah tu mesti ada kan? Mak-mak masak ke apa kan cikgu kan? Okey, murid-murid. Murid-murid mestilah tahu cara menyukat yang betul ya. Maksudnya kalau kita nak sukat ni, sos ni kita mesti memenuhi paras. Ya, betul. Tapi jangan menimbun sangat. Jangan menimbun dan jangan juga kurang. Okey? Okey, ingat dua sudu besar sos lada hitam. Okey, itu baru satu. Kita letakkan lagi satu. Okey. Sikit lagi. Sikit lagi. Okey. Baiklah. Maksudnya paras ya. Okey. Bahan kisar dah ada. Kita dah ada dua sudu besar lada hitam. Seterusnya cikgu. Seterusnya kita herba sediakan campuran. Herba campuran. Okey. Yang inilah yang menyedapkan masakan juga ya cikgu ya. Ya betul. Kau tengok bau dia sedap cikgu. Betul. Kita perlukan berapa ya herba campuran? Kita perlukan satu sudu kecil. Satu sudu kecil saja ya, murid-murid. Okey, dia ambil macam ni cikgu eh? Ya, betul. Okey, memenuhi semua ruang ya. Ya, betul. Okey. Baik cikgu, seterusnya. Okey, seterusnya lada hitam. Lada hitam. Tak salah kalau kita buat ayam panggang tak letak lada hitam cikgu. Lada hitam ni yang buatkan kita rasa sedap. Kita perlukan berapa? Satu sudu kecil juga. Ini cikgu eh? Okey. Ya, betul. Ni kalau terlebih tak apa ke cikgu? Tak apa. Siapa yang suka rasa dia pedas sikit kan? Boleh lebih. Okey. Seterusnya cikgu. Satu sudu besar madu. Madu. Ni madu ni pun yang membuatkan sedap. Dia ada rasa manis-manis sikit. Ya, betul. Ni berapa ni cikgu? Satu sudu besar. Satu sudu besar. Yang ni? Yang ni ya cikgu? Ya, betul. Okey. Satu sudu besar. Cikgu boleh tolong dia pegang kan? Dia. Okey. Okey. Ni pun sukatan penting juga lah cikgu betul, eh. Betul. Kalau kita nak masak sukatan ni mesti betul lah. Okey. Sebab kita nak ikut resipi standard tu kan. Cikgu, cikgu boleh tolong tuangkan. Okey. Madu satu sudu satu besar. Satu sudu besar. Okey. Tengok cikgu seterusnya. Okey, seterusnya gula satu sudu kecil. Ayah tolong cikgu eh. Satu sudu kecil gula. Jangan tertukar ya gula dengan garam. Betul. Okey, baik. Okey, hati-hati ya. Okey, kasih cikgu. Gula. Okey, dan seterusnya 1/4 sudu kecil garam. Okey, cikgu letakkan gula dulu. Okey, lepas tu garam eh. 1/4 saja. Ya, betul. Yang ni yang paling kecil cikgu eh. Yang ni ya? Ya, betul. Okey. Okey, garam. Okey, dah siap cikgu bahan-bahan kita. Okey, bahan-bahan kita dah siap. Okey, jadi kita akan peraplah. Okey. Kita punya ayam. Okey. Jadi apa yang kita perlukan untuk perap ni cikgu? Okey, mula-mula kita perlukan bahan yang kita kisar tadi. Okey, okay. Yang ni cikgu dah siapkan cikgu daripada dah siap. Awal. Dari rumah lah akhirnya cikgu. Ya, betul. Ini untuk murid-murid lah. Supaya kita tahu bahan kisar tadi dah cantik kejadian dia. Kita letakkan terus cikgu. Ya. Ini daripada 1/4 bawang holland, halia dan juga bawang putih. Okey, tadi tiga masukkan. Bahan kisar kita tu eh. Kita masukkan terus ke dalam. Ayam. Bekas ayam kita tu. Okey. Okey, seterusnya cikgu. Seterusnya. Masukkan je bahan-bahan yang lain. Okey. Okey. Boleh guna sudu. Boleh guna sudu ni. Masukkan saja. Okey. Biar tolong cikgu eh. Okey. Okey. Yang ni lada hitam tadi eh. Sos lada hitam. Betul. Okey. Okey. Masuk je semua bahan-bahan. Okey. Kita ada herba campuran. Ya, betul. Okey. Biar letak lada kat atas hitam. Ni boleh cikgu? Boleh. Okey.
Serbuk lada hitam. Okey, okay, madu. Madu. Okey. Gula. Gula. Okey. Okay. Dan garam. Garam. Okey. Okay. Nampaknya bahan-bahan kita tadi tu dah ada okay, dalam ayam tu, cikgu. Ya, betul. Hmm. Ha, jadi kita kena bagi dia rata lah. Okey. Gaul dia bagi rata. Gaul? Gaul bagi rata. Okey, Ria tolong cikgu gaul eh. Boleh. Okey. Terima kasih, Ria. Okey, sama-sama cikgu. Wah, belum masak lagi pun dah terliur. Dah ada dia bau dia kan? Dia punya bau sedap betul. Okey. Okeylah. Inilah hasil perapan kita. Itu kita dah perap ayam ni. Jadi kita akan tinggalkan ayam ni dalam masa 1 jam. Kita perap dalam masa 1 jam. Okey. Aha. Okey. Jadi cikgu ada? Okey, siap dah cikgu? Jadi kita akan tunggu. Kita akan tunggu 1 jam. 1 jam untuk kita memulakan proses memanggang. Betul. Okey, baiklah murid-murid, itu sahaja untuk bahan-bahan bagi kita nak siapkan ayam panggang kita. Murid-murid jangan ke mana-mana. Kita kembali lagi selepas ini. Sedap. Okey, sekarang ya kita tengok cara penyediaan untuk roasted chicken eh. Tadi kita dah perap kan? Dah cukup 1 jam masa perapan. Okey, sekarang kita nak panggang ayam ni. Okey, sebelum tu, sebelum kita panggang, kita kena set suhu dululah. Nak panaskan ketuhar dulu. Nanti kita akan masukkan ayam ni, okey? Okey. Okey. Cikgu akan Setkan suhu dan juga masa Ya, betul. Untuk kita memanggang ayam kita ya murid-murid. Okey, suhu yang kita gunakan adalah 200 darjah Celsius. 200 darjah Celsius. Dan masa kita panaskan sekejap je. 5 minit. Okey, masa yang kita gunakan untuk panaskan sekejap je, 5 minit. Jadi ketuhar ni cikgu wajib untuk kita panaskan terlebih dahulu. Ya, betul. Selepas tu kita akan sapukan minyak dulu pada dulang untuk mengelakkan ayam ni melekat. Okey. Betul. Okey. Sapukan perlu banyak ke ataupun sikit-sikit je? Tak perlu banyak sangat. Sebab dia kaedah memanggang kan, dia tak perlu minyak sebenarnya. Yang terlalu banyak lah. Ya, betul. Okey. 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 Jadi kita akan letak ayam ni lah. Okey. Okey. Ni ayam yang kita dah perap selama 1 jam. Ya, betul. Okey. Baiklah. Seterusnya cikgu? Kita sapu sikit lagi minyak kat bahagian atas dia untuk mengelakkan dia daripada kering. Okey. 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 Jadi tiba masanya untuk kita masukkan? Ya, betul. Okey dah. Cikgu. Saya akan masukkan. Sebelum tu saya kena pakai sarung tangan ni. Sarung tangan ni penting tau. Kita tahu ketuhar kita ni panas. Ya, betul. Okey. Silakan cikgu. Okey, sekarang saya akan masukkan yang dah kita panaskan tadi ya cikgu. Ya, betul. Okey, kita akan panggang selama 1 jam. 1 jam. Okey, kita pusing, kita panaskan selama 1 jam. Okey dah. Okey, dah masukkan ayam apa semua. Kita tunggu selama 1 jam Ya, betul. Okey. Baik, selesailah sudah 1 jam cikgu. Kita memanggang ayam dalam ketuhar ni. Ya, betul. Nak tengok juga hasil dia macam mana cikgu. Ya, betul. Okey, masa dah cukup 1 jam. Jadi kita akan keluarkan ayam daripada ketuhar dan kita akan mulakan proses menghias dan menghidanglah. Okey. Okey. Silakan cikgu. Okey. Hati-hati ya murid-murid. Ya, betul. Hati-hati semasa menggunakan peralatan. Wow, sedap cikgu. Okey, cikgu akan letakkan di atas jaring ni. Okey. Sebab kita tahu
kita punya bekas ni panas. Ya, betul. Okey, baiklah cikgu. Okay. Ayam kita dah pun masak, tapi macam tak cantik lah kalau kita hias kan. Betul, betul. Jadi sekarang cikgu, kita proses menghias. Okey, cikgu ada timun. Yang ni cikgu dah peel. Dia ambil dia punya bahagian ini sahaja. Okey. Kita juga ada tomato. Tomato cherry. Tomato dan cherry. Juga daun salad. Okey. Okey, hiasan ni bergantung kepada murid-murid ya. Sebab teknik menghias dan menghidang ni kita bergantung pada kreativiti murid masing-masing. Okey, apa langkah pertama ni cikgu? Okey, cikgu nak letak sos ni dulu kat bahagian bawah dia bagi nampak dia punya base eh. Okey. Okey. Ini terpulang pada kreativiti murid masing-masing eh. Wow, ni ya, ibaratnya apa? Kita punya penyediaan seperti restoran bertaraf antarabangsa cikgu. Ikut kreativiti murid-murid lah kan. Okey. Sos kita, sos lada hitam ni cikgu eh. Ya betul. Tapi kalau nak guna sos lain boleh ke cikgu? Boleh. Okey. Okey. Wow. Okay. Nanti kita akan letak juga kat bahagian atas ya. Okey. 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 Nampak sedap sos ni cikgu. Sos pun nampak sedap lah. Ayam panggang mesti lagi sedap. Okey. Okey, dah selesai dengan sos, kita boleh angkat ayam tu cikgu? Ya betul. Okey, jom. Angkat, letak pelan-pelan ya. Okey, pusingkan. Okey. Baiklah. Okey, seterusnya kita akan menghias, okey? Menghias kita boleh gunakan pelbagai jenis apa-apa sayuran. Apa-apa jenis sayuran sahaja. Yang murid-murid suka. Okey. Sekarang ni cikgu gunakan timun lah. Timun, okey. Timun tu kita nak potong-potong cikgu? Tak, kita potong bahagian tepi sahaja, hujung sahaja. Kita akan pusing dia. Oh, pusing dia. Okey, dia buat yang kedua tu boleh cikgu? Boleh, cikgu dia nak cuba. Cikgu tolong buat dulu yang ni. Okey. Dia ikut untuk yang keduanya. Oh, kita pusing-pusing dia, cikgu. Kita pusing. Lepas tu kita akan letakkan ni lah. Tomato. Tomato. Tomato cherry dalam kita punya timun yang kita pusing tu tadi. Wow. Okey. Okay. So, cikgu, cikgu boleh tolong potong untuk Ria tak? Boleh. Okey. Cikgu pilih yang ni ya. Dia perasan kan cikgu kalau kita guna tomato cherry ni dia menaikkan lagi. Ya betul sebab kan, warna pun, dia tu kan. Okey. Jadi murid-murid mungkin boleh cuba juga menggunakan tomato cherry ni. Okey, cuba dia. Cuba ya cikgu eh. Kita cuba. Okey. Ikut apa yang cikgu beritahu tadi. Okey. Saya letakkan tomato cherry ni ke dalam. Okey. Okey. Macam tu. Okey, kalau nak pelbagaikan warna pun boleh. Okey. Nak tukar yang warna oren ke sebab dia kena warna dia pelbagai yang baru dia nampak naik. Okey. Kita punya hidangan tu, okey. Okey, seterusnya cikgu yang ni. Okey, seterusnya cikgu akan letak. Okey. Okey, ni yang cikgu dah buat. Siap-siap ya. Okey. Kira macam mana itu? Cara kita nak bagi sayur-sayuran kita nampak segar? Macam mana cikgu? Kita boleh rendam sayur ni dalam air sejuk ataupun air ais. Macam nampak timun ni kan? Nampak dia keras sikit kan? Untuk kita pastikan kesegaran dia lah. Ya, betul. Okey. Cikgu. Okey. Okey. Dengan salad pula macam mana cikgu? Salad tu kita boleh boleh letak ataupun tak nak letak pun tak apa. Sebab dia nak bagi warna kan. Okey, kalau nak letak pun boleh. Okey. Okay, letak je. Kalau cikgu-cikgu menggalakkan pelajar untuk menggunakan hiasan banyak ataupun sedikit? Dia tak boleh terlampau banyak sangat sebab nanti tenggelam kita punya bahan utama tadi. Okey. Jadi kita guna secara minimal sajalah. Ya, ya betul. Okey.
Okay. Cikgu kena potong dulu bahagian bawah dia baru dia lekat. Okey. Cikgu nak potong dulu, cikgu. Itulah kalau nak menghias ni, murid-murid memerlukan kesabaran yang tinggi. Ya, betul. Okey. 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 Dan sos tu kita boleh tuang kat bahagian atas lah. Oh, okey. Bagi nampak dia punya ayam tu nampak menarik. Menarik, lazat kan? Okey. Dah selesai cikgu ya? Cikgu macam penggemar sos selai hitam je cikgu. Ya, betul. Okey. Inilah dia murid-murid hasilnya. Okey, macam ni cikgu boleh? Boleh. Ini dia hasil ayam panggang. Kita dah panggang dalam ketuhar dan juga kita dah hiaskan sedikit dengan sayur-sayuran. Wow, cikgu nampak lazat eh? Okey. Boleh nanti kita boleh cuba buat kat rumah sebab dia senang je kan? Betul. Ha. Gunakan apa dia punya perapan tadi tu. Baiklah. Itulah dia. Kami pun dah tak sabar nak mencuba cikgu boleh? Boleh. Kita nak berehat dulu sebentar. Kembali lagi selepas ini. Murid-murid, jom kita masuk kelas. Hari ini kita dalam slot menengah atas bagi mata pelajaran pendidikan khas penyediaan dan pembuatan makanan untuk kaedah memasak memanggang. Dari yang masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Sarah, Cikgu kita nak teruskan pula dengan aktiviti pengukuhan. Jom Cikgu. Okey, hasil daripada yang kita belajar pada hari ini, Cikgu nak tanya Ria. Okey, apakah dua kaedah masak cara memanggang yang kita boleh guna untuk memanggang? Oh, seperti yang Cikgu bagi tahu tadi, kalau Ria rasa satunya bara api. Ya, betul. Yang kedua, kita menggunakan ketuhar, cikgu. Ya, betul. Bagus, Ria. Okey, Ria boleh tampal mata ganjaran itu. Okey, terima kasih, cikgu. Okay. Cikgu, ni apa kat depan kita ni, cikgu? Banyak makanan. Inilah hasil masakan yang kita dah buat tadi dan juga cikgu dah sediakan. Siap-siaplah. Okey, cikgu nak bagi tahu. Okey. Kaedah memanggang ni kita boleh hasilkan hiasan dia dari segi secara tempatan ataupun secara barat. Okey, biasanya kalau tempatan kita makan ayam panggang tu dengan apa? Nasi. Dengan nasi kan? Ada nasi, ada sup, ada sos. Okey, tapi kalau barat, barat dia biasanya macam inilah. Inilah contohnya. Kentang goreng. Kentang goreng, kentang putar kan? Okey. Baik, cikgu, mungkin rumusan untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini. Silakan cikgu. Okey, jadi rumusan kita pada hari ini adalah kaedah memanggang ni dia menggunakan macam Ria cakap tadi, menggunakan sama ada bara api ataupun kita boleh menggunakan ketuhar, ketuhar elektrik, okey? Dan juga kita boleh hasilkan hidangan secara tempatan ataupun secara barat. Okey. Baik, itulah dia rumusan ringkas daripada Cikgu Sarah. Dan Cikgu, anda katalah murid-murid ingin melakukan latihan pengukuhan. Di manakah kita boleh dapatkan latihan tersebut, Cikgu? Okey, kita boleh dapatkan di Pelantar D5 KPM. Okey, baik, terima kasih Cikgu Sarah sekali lagi bersama-sama dengan kami dan juga Cikgu Jurubahasa Isyarat kita ada Cikgu Suhaili hari ini dan diharapkan murid-murid di rumah memahami sepenuhnya pengisian untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu penyediaan dan pembuatan makanan untuk kaedah memasak memanggang. Kita jumpa lagi untuk episod akan datang terus bersama kami dalam Didik TV KPM. Assalamualaikum, bye-bye.